Bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman meninggalkan Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia selepas dipercayai lebih 2 jam memberi keterangan. Kenderaan jenis Alphard berwarna perak yang membawa beliau meninggalkan Ibu Pejabat SPRM itu pada pukul 2.10 petang. Terdahulu, beliau tiba di SPM pada 11.45 pagi dipercayai untuk memberi keterangan berkaitan dawaan rasuah selepas pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Tan Sri.